So ini aku rasa first geng lepak-lepak ramai-ramai lah ni. Weh, lori ni bahaya ni. Bagi lepas tu. Jalan dulu lah. Aku nak last bagi dapat record semua. Haha, mana nak pergi tu. So dah sampai two wheeler bike wash. Amazon 59. Nah, kat sini ada snow wash macam biasa, coating, accessory pun ada jual. Okay, kat sini area BTHO. Belakang itu bistro. Okay, kita sambung video dalam lah.